Hai, saya Chef Mel Dean aka Chef Kapowww. Hari ini Chef akan tunjukkan satu resepi yang amat istimewa, iaitu rendang. Yes, bukan rendang daging tapi rendang ayam yang pastinya lazat, mudah disediakan dan yang penting sekali, lebih sihat. Nak tahu cara-caranya? Berikut adalah bahan-bahan untuk menyediakan rendang ayam. Sebelum kita kisar, pastikan bawang merah ni kita belah dua lah. Jadi mudah kita nak kisar nanti kan. Pasal apa, Chef kalau kisar tak suka pakai air yang banyak. Nanti kalau kita nak menumisnya akan mengambil masa yang agak lama. Macam gini dah okey. Kita terus boleh kisar dengan air yang sedikit saja. Masukkan bawang, masukkan kunyit hidup, lengkuas, halia, bawang putih, jintan, lada hitam, serai yang telah dihiris, mudah kan? Dan air sekali, cili kering. Pastikan cili kering ni kita rendam jangan kisar kasar-kasar, dan masukkan sedikit air dulu. Kalau kurang nanti kita tambahkan lagi. Pastikan kisar sehingga halus. Masukkan minyak. Kita masukkan rempah yang kita dah kisar tadi. Belum tumis, dah wangi dah. Wangi sekali. So, nanti ni kita boleh gaulkan sikit air nanti. Okay, Chef akan gaul. Si dia garing. Dan boleh masukkan batang serai yang kita akan petik. Wangi, kita iriskan sedikit. Masukkan semua daun limau ni. Masukkan daun kunyit. Wah, masakan tradisional ini memanglah sihat sekali. Sebab apa? Menggunakan herba-herba, rempah ratus. Masukkan ayam. Gaul. Pastikan yang rempah rendang ni semua fully coated. Kita gaul rata air yang tadi Chef dah campur kat dalam bekas ni. Sayang kan rancang-rancang campur kat dalam. Sedap ni. Then kita masukkan semua air, gaul rata. Wangi sekali warna dia. Rendang ni ada macam-macam style. Rendang tok, rendang Minang. Ada orang suka lebih pedas, dia tambah cili padi. Boleh. Ikut cita rasa masing-masing. Kemudian, masukkan santan. Santan yang digunakan ni pun adalah satu pilihan yang bagus. Kerana apa? Santan yang digunakan adalah santan rendah lemak. Okay, kita gaulkan begini dah sebati. Kita tutup dengan api yang sederhana selama 10 minit dulu. Pastikan semasa kita masak rendang ni tadi, kita kena check, kena gaul. Kalau tidak nanti santannya akan pecah, dah tak sedap. Agak okey macam gini, boleh masukkan ke semua bahan yang terakhir. Chef akan masukkan sedikit garam, kurang sodium, gula Melaka, dan akhir sekali is asam jawa. Gaul lagi sekali. Jadi dia seimbang. Pedas ada, manis ada, asam-asam sikit ada. Jadi dia komplit lah. Dah pun siap. Wah. Terima kasih kerana menonton video resepi ayam rendang oleh Chef Kapowww. Selamat mencuba dan hingga kita berjumpa lagi. Bye Kapowww.